Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama cikgu Nurul Izzati binti Ahmad Nasir. Isyarat nama cikgu N.I. Cikgu harap semua murid sihat dan sentiasa bersemangat pada hari ini. Pada episod kali ini, cikgu akan menunjukkan langkah demi langkah mendraf pola dan menggunting fabrik lengan loceng. Subtopik ini termasuk di bawah unit kompetensi 3 iaitu penghasilan pakaian malam. Sebelum kita mulakan pembelajaran pada hari ini, pastikan alat pendengaran kamu dipasang dan berfungsi dengan baik. Sediakan juga buku catatan dan alat tulis kamu. Oh, sebelum cikgu memulakan sesi pembelajaran, cikgu ada satu soalan. Berdasarkan gambar yang dipaparkan, apakah jenis lengan yang sesuai diaplikasikan pada sehelai gaun tidur? Ya, betul. Tepat sekali. Jawapannya adalah lengan loceng. Sebelum cikgu memulakan sesi pembelajaran, mari kita sama-sama mengingati semula sesi pembelajaran yang lepas satu persatu. Seperti semua murid tahu, kita akan melalui sebanyak 7 proses di dalam penghasilan setiap produk pakaian. Setakat ini, kita sudah pun melalui 2 proses kerja. Jadi, mari kita imbas. Pertama, mengenal pasti keperluan dan spesifikasi penghasilan gaun tidur, iaitu ciri-ciri style sehelai gaun tidur. Dan kedua, mengambil ukuran badan dan membuat pengiraan untuk mendraf pola. Cikgu harap semua murid masih ingat ya kesemua aktiviti kerja yang telah cikgu sebutkan tadi. Di dalam subtopik ini, murid-murid akan mencapai objektif pembelajaran yang berikut. Pertama, menggunakan bahan dan peralatan mendraf pola dan menggunting fabrik lengan loceng dengan betul. Kedua, mendraf pola lengan loceng mengikut prosedur yang betul. Dan ketiga, menggunting fabrik lengan loceng mengikut langkah yang betul. Pada episod yang lepas, murid-murid sudah pun mempelajari tentang langkah-langkah mendraf pola hadapan dan belakang bagi sehelai gaun tidur. Baiklah, untuk episod kali ini, kita akan sama-sama menyambung proses kerja yang seterusnya, iaitu mendraf pola dan menggunting lengan loceng bagi gaun tidur. Sebelum cikgu mulakan proses mendraf lengan gaun tidur, cikgu akan imbas semula alatan dan bahan yang digunakan untuk mendraf pola. Pertama, kertas mendraf. Kedua, pembaris sesiku L. Ketiga, French curve. Keempat, gunting kertas. Kelima, pembaris melengkung. Dan keenam, pita ukur. Bagi bahan mendraf pola pula, terdiri daripada pensel dan juga pemadam. Sebelum mendraf,
Pastikan meja kerja murid-murid berada dalam keadaan yang bersih dan teratur. Simpan semua bahan dan peralatan yang tidak diperlukan untuk mengelakkan ketidakselesaan semasa mendraft nanti. Murid-murid juga perlu memastikan diri anda di dalam keadaan yang bersedia sebelum memulakan proses mendraft. Mari kita mulakan proses mendraft. Langkah yang pertama, A hingga B. A hingga B adalah ukuran labuh lengan. Semasa membuat ukuran labuh lengan, murid-murid perlu menggunakan pembaris sesiku untuk mendapat ukuran yang tepat. Di sini, cadangan ukuran labuh lengan yang cikgu buat adalah 20 cm. Kedua, A hingga C. Di sini, cikgu akan buat ukuran sepanjang 13 cm. A hingga C merupakan ukuran tinggi kepala lengan. Biasanya, ukuran kepala lengan 11 hingga 14 cm sesuai untuk saiz remaja. Kemudian, murid-murid perlu melukis garis melintang bersudut tepat melalui C. Ketiga, A hingga D. A hingga D merupakan ukuran keruk lengan belakang. Ukuran yang cikgu buat adalah 24 cm. Cikgu mengambil ukuran ini dari ukuran keruk lengan badan belakang pola gaun tidur. Oh ya, murid-murid. Untuk pengetahuan murid-murid, cikgu gunakan ukuran salah seorang murid cikgu ya. Jadi, apabila murid-murid mendraft nanti, murid-murid bolehlah menggunakan saiz ukuran masing-masing. Keempat, A hingga E. A hingga E adalah ukuran keruk lengan hadapan. Ukuran yang cikgu buat adalah 27 cm. Ukuran ini pula cikgu ambil dari ukuran keruk lengan badan hadapan pola gaun tidur. Kelima, bentukkan lengan seperti yang cikgu tunjukkan di sini. Cikgu labelkan ia sebagai C, B, E, F dan D, G. Bagaimana keadaan murid-murid sekarang? Cikgu harap murid-murid masih lagi dapat bersama-sama dengan cikgu ya. Selepas proses tadi selesai, cikgu akan tunjuk ajar kaedah membuat garis kepala lengan. Baiklah murid-murid, dari ukuran A hingga D tadi, murid-murid perlu bahagikan kepada 4 bahagian yang sama panjang. Selepas dibahagikan, cikgu akan labelkan ia sebagai H, I dan J. Jadi, 24 cm tadi, cikgu bahagikan pula kepada 4 bahagian. Di sini, murid-murid akan mendapat ukuran 6 cm untuk satu bahagian. Proses yang sama juga murid-murid akan lakukan. Di sini pula, cikgu akan labelkan ia sebagai K, L dan M. Baiklah murid-murid,
Sekarang cikgu akan tunjuk cara untuk membentuk garis kepala lengan yang betul. Dari H ke HI, cikgu naikkan sebanyak 1.5 cm. Dari J ke JI, cikgu turunkan sebanyak 0.5 cm. Manakala dari K ke KI, cikgu naikkan sebanyak 1.5 cm. Dan dari M ke MI, cikgu turunkan sebanyak 1 cm. Sambungkan kesemuanya untuk membentuk garis kepala lengan belakang dan hadapan. Oh, ya. Untuk membentuk garis kepala lengan, cikgu gunakan French curve. Tahukah murid-murid mengapakah cikgu menggunakan French curve? Ya, ini kerana French curve digunakan untuk melukis garis leher, garis lubang lengan dan garis kepala lengan. Berikut merupakan cara-cara membentuk garis kepala lengan. Baiklah murid-murid, sekarang merupakan masa untuk kita mengubah suai pola lengan tadi kepada pola lengan loceng. Bahagikan pola lengan tadi kepada 6 bahagian dengan jarak ukuran yang sama rata. Jarak garisan perlulah dalam keadaan menegak dari garis kepala lengan hingga ke hujung lengan. Oh ya, murid-murid. Di sini, cikgu mahu tunjukkan tips lain cara untuk membuat 6 bahagian tadi, iaitu dengan menggunakan kaedah lipatan. Kemudian, pada proses ini, murid perlu menggunting pada garisan-garisan tersebut dari hujung lengan hingga ke garis kepala lengan. Tetapi perlu cikgu ingatkan, jangan sampai putus. Cuba murid-murid lihat bagaimana cikgu menggunting garisan tersebut. Cikgu perlu tekankan di sini ya, kerana sekiranya garis tersebut putus, jarak tersebut berisiko akan menjadi tidak sama. Jadi, ini adalah hasil setelah semua garisan digunting. Seterusnya, proses pengubahsuaian pola. Di sini, murid-murid perlu sediakan kertas draft yang baharu dan buat garis panduan penyesuaian. Cikgu namakan ia sebagai D dan H. Kemudian, murid-murid perlu letakkan pola tadi berpandukan kepada garis panduan penyesuaian. Murid-murid, setelah pola lengan murid-murid diletakkan di atas kertas perang, susunkan dan lekatkan bahagian hujung pola lengan yang telah digunting itu tadi pada jarak kira-kira 4 cm dari satu bahagian dengan bahagian yang lain. Murid-murid boleh lihat contoh yang cikgu tunjukkan.
bentukkan semula garis pemadan hujung lengan baharu. Berikut merupakan contoh garis pemadan baharu. Cikgu akan gunakan pembaris melengkung untuk membuat garisan tersebut. Akhir sekali, murid-murid perlu lengkapkan semula pola dengan tanda-tanda pola. Ini merupakan pola yang telah lengkap dengan tanda-tanda pola. Adakah murid-murid faham setakat ini? Bagus! Cikgu amat menghargai komitmen murid-murid semua. Seterusnya, setelah aktiviti mengubah suai pola lengan telah pun selesai, murid-murid boleh menyediakan fabrik untuk menjahit lengan loceng bagi gaun tidur. Bagi menghasilkan gaun tidur, antara fabrik yang sesuai digunakan adalah seperti fabrik kapas dan setin. Kali ini, cikgu memilih untuk menggunakan fabrik setin. Adakah murid-murid tahu apakah tujuan cikgu menggunakan fabrik satin? Ya, betul murid-murid. Cikgu memilih fabrik satin kerana fabrik satin bersifat lebih licin, berkilau dan sejuk apabila dipakai oleh si pemakainya. Ia juga kelihatan mewah dan elegan sekaligus menjadikan ianya sangat selesa apabila dipakai. Baiklah murid-murid, kita telah pun selesai proses mendraft. Sebelum cikgu tunjukkan proses menggunting, cikgu ingin uji minda murid-murid semua. Bolehkah murid-murid senaraikan peralatan menggunting yang digunakan semasa menggunting fabrik? Ya, betul. Tepat sekali. Pertama, gunting fabrik. Kedua, pemberat. Dan ketiga, jarum peniti. Bagi bahan menggunting fabrik pula, terdiri daripada fabrik dan juga pola. Oh ya, murid-murid. Cikgu mahu kongsikan fungsi pemberat dalam aktiviti menggunting fabrik. Di sini, cikgu berikan satu situasi ya, di mana cikgu yakin setiap daripada kita, termasuk cikgu sendiri, pernah mengalami satu situasi yang tidak dijangka, seperti pola tiba-tiba tergulung ataupun tertiup angin. Nah, di sinilah gunanya peralatan pemberat yang akan memastikan proses menggunting murid-murid tadi berjalan dengan lancar. Terdapat pelbagai jenis bentuk pemberat yang ada di pasaran. Berikut merupakan dua pemberat yang biasanya digunakan di dalam bidang jahitan. Pertama, pemberat dari jenis kayu dan kedua, pemberat dari jenis besi. Sekarang, mari cikgu tunjukkan proses menggunting. Cikgu akan menunjukkan cara menyusun atur pola untuk menggunting fabrik. Langkah pertama,
bentang dan lipatkan fabrik supaya murid-murid mendapat dua lapisan fabrik. Pastikan juga fabrik tersebut rata dan tidak berkedut. Adakah murid-murid tahu mengapa cikgu melipat fabrik ini kepada dua lapisan? Ya, betul. Ia bertujuan bagi mendapatkan bahagian lengan kiri dan kanan. Murid-murid juga perlu mengenal pasti perbezaan di antara fabrik sebelah dalam dan fabrik sebelah luar. Permukaan sebelah dalam dan sebelah luar fabrik satin sangat mudah untuk kita kenal pasti. Ini kerana sebelah luar fabrik kelihatan lebih licin berbanding dengan sebelah dalam fabrik. Kedua, kenal pasti ira fabrik. Murid-murid perlu susun atur pola di atas fabrik seperti yang cikgu tunjukkan. Jadi, murid-murid perlu menyusun atur pola lengan loceng dalam keadaan yang menegak selari dengan ira fabrik menegak. Sekarang, cikgu akan ambil pola lengan loceng yang telah cikgu ubah suai tadi dan cikgu letakkan di atas fabrik sebelah dalam. Begini ya. Ingin cikgu ingatkan tips keselamatan. Pastikan sewaktu murid-murid menyemat peniti, murid-murid tidak boleh mengangkat fabrik ya. Tahukah kenapa? Ya. Ini kerana jika fabrik diangkat, ia boleh menjejaskan kedudukan fabrik yang telah dibentang tadi. Ingat ya pesanan cikgu tu. Sekarang, murid-murid perlu menggunting pola lengan loceng di atas fabrik tadi. Murid-murid perlu gunakan gunting fabrik yang tajam dan tidak berkarat. Apabila menggunting fabrik pula, letakkan sebelah tangan di atas pola supaya kepingan yang digunting tadi tepat ukurannya dengan pola. Mari kita sama-sama lihat cara cikgu menggunting fabrik dengan teknik yang betul. Tips keselamatan di sini, hati-hati semasa mengendalikan gunting fabrik. Ini kerana gunting fabrik merupakan sejenis alatan yang tajam dan ia boleh mencederakan diri serta orang yang berada di sekeliling sekiranya tidak dikendalikan dengan cermat. Sekarang, cikgu telah siap menggunting pola lengan loceng. Sekarang lihat kepingan fabrik yang telah cikgu gunting ini. Murid-murid, di sini cikgu nak kongsikan cara memindahkan tanda-tanda pola. Adakah murid-murid faham setakat ini? Bagus, murid-murid. Setelah semua proses siap, murid-murid bolehlah menyambung lengan loceng tadi pada keruk lengan gaun tidur. Oh ya, jangan lupa buat kemasan tepi dahulu ya. Cara menyedia dan mencantum lengan telah pun murid-murid pelajari pada unit kompetensi sebelum ini.
kita akan cantumkan lengan loceng yang telah digunting tadi pada keruk lengan gaun tidur. Akhir sekali, jahitkan lengan loceng yang telah siap pada gaun tidur. Cikgu harap murid-murid masih mengingati langkah-langkah menjahit yang telah dipelajari pada pelajaran yang lepas, iaitu semasa Amali menjahit sehelai blaus yang lalu. Akhir sekali, cikgu akan tunjukkan lengan loceng yang telah siap dijahit pada gaun tidur. Ini merupakan hasil lengan loceng yang telah siap dijahit pada keruk lengan gaun tidur. Bagaimana murid-murid? Cantik bukan? Murid-murid boleh lihat di sini bagaimana lengan loceng tersebut mengembang dengan cantik dan sekata. Murid-murid, hujung lengan ini juga boleh dikemaskan dengan kemasan kun, kemasan render dan lain-lain kemasan yang dirasakan bersesuaian. Baiklah, cikgu telah selesai menunjukkan langkah demi langkah cara-cara menraf dan menggunting untuk menghasilkan lengan loceng. Sekarang, mari cikgu uji minda murid-murid. Bagi menguji kefahaman murid-murid mengenai topik pembelajaran kita pada hari ini, cuba murid-murid jawab soalan berikut. Soalan yang pertama, apakah fungsi French curve? A. Mendraf pola pakaian. B. Mengukur ukuran badan. C. Melukis garis kepala lengan. Atau D. Membuat garisan tegak dan panjang. Ya, betul murid-murid. Jawapannya ialah C. Soalan kedua, bagaimanakah cara untuk mengelakkan ukuran berubah ketika menggunting fabrik? A. Membuang semua jarum peniti sebelum menggunting fabrik. B. Tidak mengangkat gunting bahagian hadapan ketika menggunting. C. Mengangkat gunting bahagian hadapan ketika menggunting fabrik. Ataupun D. Memegang gunting dengan kedua belah tangan ketika menggunting fabrik. Ya, bagus. Betul murid-murid. Jawapannya ialah B. Tahniah. Murid-murid berjaya menjawab kedua-dua soalan dengan betul. Baiklah murid-murid. Kita telah sampai ke penghujung sesi pembelajaran pada hari ini. Sekarang, cikgu akan merumuskan pembelajaran yang telah kita pelajari pada episod kali ini. Cikgu berharap episod ini dapat membantu murid-murid untuk meningkatkan kemahiran memvariasi lengan. Selain itu, cikgu juga berharap murid-murid dapat menggunting fabrik lengan loceng mengikut langkah yang diberikan dengan betul. Cikgu amat berharap murid-murid akan cuba menjahit lengan loceng yang telah dipelajari pada hari ini. Cikgu juga berharap murid-murid dapat menghasilkan lengan yang cantik dan kemas untuk pakaian-pakaian lain yang akan murid jahit nanti. Sehingga berjumpa lagi pada episod yang akan datang. Selamat maju jaya!